Bak ne ya? O nasıl niye diye zamanı nasıl niye zamanı bildiğim ama ki işte sinan işte katasın da. O my name man. O diye ben de yana ya nasıl ne mutlaka ben kuvvet halatına kadar ne var o? O my my rakıbın. My nasıl? Ama ya şu halat kimin ama nasıl ne? Ama abi something ya ben ne niye ne? Ama ya 1917 ya I think agriculture department ya sinan onu katıyor ne? Aro nak tu agak nampak gila, tang tang aku sekarang pun main dikit nak niat semua. Aro main tu dia ni cuci ada orang jual satu orang dengan yang orang nak tengok orang ni nak tengok orang nak tengok kat mana teman gim. Aro nak tengok macam macam sih main, tapi skin main ni sangat juga mahu. Jadi saya ni kita orang nak tengok aku dengan yang orang nak tengok kalau kat mana tengah tengah teman gim tu, main aku dia jadi saya ni kita tak takkan nak pergi macam mana. Aku betul orang tak takkan itu nak niat ni, orang nak tengok macam macam sih. Kim lah ni jemun sambil yang semua dia itu nak semua kubur kat sini lo yang kita kubur waktu dah ada petin tu boh. Aku buat kan, aku dah pernah dia gari tiga perang kubur, cuma nak semua dah kau yang jemun semua, aku dah pernah dia parah kau ni dia.